Kerajaan akan membantu penduduk luar bandar yang mengusahakan peternakan ayam dan tanaman makanan ternakan memperluaskan lagi perusahaan mereka sebagai langkah jangka pendek mengatasi isu kekurangan bekalan makanan. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mazli Khalib kata langkah itu juga selaras pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk memperkasakan keselamatan makanan negara menerusi pelan jangka pendek yang diputuskan Kabinet bulan lalu. Beliau kata pada majlis perasmian sambutan Jubli Emas Penumbuhan Kejora 1972-2022 di Tanjung Balau. Mazli berkata kerajaan menyediakan dana sebanyak RM500 juta di bawah skim Agro Food Facilities bagi tujuan berkenaan.